Assalamualaikum. Selamat pagi. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam Perak Aman Jaya. Salam Perak Excellent. Salam LMS Excellent dan salam Radar Juara. Yang dihormati Cik Nur Osman bin Muhammad Mota yang diputus PMG. Puan Khabisah binti Osman, Dulukanah Bintang Kiran, Tuan Jawa Bintang Kuali yang berani, Dulukanah High On Grid, Cik Omara bin Mabasak, Penolong Kanan Co-Curriculum, rakan-rakan guru kanan, rakan-rakan guru, serta anak-anak didik yang dikasih sekalian. Jadi alhamdulillah, lulusan SPM tahun 2016 yang dinantikan oleh anda semua, hari ini telah keluar. Cikgu ucapkan tahniah kepada yang berjaya. Jadi ingat, ini bukan satu pengakhiran dalam perjalanan hidup anda. Banyak lagi peluang-peluang yang boleh kita terokai. Yang penting kita pilih yang terbaik untuk kita. Okey, dengan rasa bangga dan berbesar hati, okey, syukur, alhamdulillah, dengan penuh kesayuan, keseronokan, okey, kita umumkan calon terbaik SPM 2016 kepada Amirul Mustaqim. Okay, dengan pencapaian 7A, yeah, 1A, 6A plus, 6A minus, 1B, 1D. Okey. Okey, berikan tepukan lagi, tepukan kepada. Gabungan yang mantap, eh. Okey, tahniah kepada Amirul. Dengan pencapaian 5A, 2B plus, 2B dan 1D. Jatuh kepada mana muzik ni? Nurul Fatihah binti Razali. Okey. Dan Diva SP, ya. Tahniah. Okey. Itulah, susah senang, eh. Akhirnya membuahkan kejayaan. Dengan pencapaian 4A, 3B plus dan 2B, jatuh kepada muzik please, Don Atika binti Hasan. Tahniah. Mungkin nasib kurang macam lagi. Okay, tapi tak apa. Berjaya pada budak-budak SPM yang berizaknya hari ini, ya.